Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Halina Adila binti Asmadi dari SMK Kuala Pelis akan menunjukkan cara-cara untuk mengikat tali. Okey, mari kita mula. Simpul manuk. Ikatan ini digunakan untuk mengikat tali pada tiang atau balak. Tidak mudah terburai dan kayu dapat ditarik ke tempat yang dikehendaki dengan selamat. Ikatan ini juga digunakan semasa memulakan dan mematikan ikatan seraya dan silang gunting. Ikatan kedua ialah ikatan seraya. Ikatan seraya digunakan untuk mengikat dua batang kayu atau dua batang buluh yang bersilang. Tindih kasih. Ikatan ini digunakan sebagai tali pandu keselamatan. Ia juga boleh digunakan untuk menarik keluar mangsa yang pingsan. Selain itu, tali pandu semasa menaik dan menurunkan mangsa dalam pusungan. Itu sahaja daripada saya. Selamat mencuba.